Sementara itu, Najib meluangkan masa hampir sejam lawat pasar Siti Khadijah di tengah-tengah bandar Kota Baru. Lawatan singkat ini bertujuan menemui peniaga yang keseluruhannya berjumlah 2,400 orang. Ia tinjauan pertama di sini sejak beliau jadi Perdana Menteri. Beberapa peniaga yang menerima kunjungan Najib melahirkan rasa gembira dan bertuah dapat bertemu dan bersalaman dengannya. Turut mengiringi Perdana Menteri ialah Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Menteri Pelancongan Datuk Seri Dr. Ng Yen Yen. Beliau dijadual berlepas pulang ke Kuala Lumpur pada petang Ahad.